Pemain harapan Terengganu Muhammad Faizal Syahri menegaskan bahawa beliau akan terus bersama pasukan Terengganu. Faizal menyatakan beliau sudah serasi dengan dan juga sudah bersama dengan pasukan itu sejak 2013. Ini berikutan kontrak bersama pasukan Terengganu akan tamat pada Disember ini dan ditawarkan untuk menyertai pasukan Kuala Lumpur. Okey, bagi saya, saya dah bersama Terengganu Hockey Team dah 5 tahun saya rasa. Saya dah dah lama dengan Terengganu, so saya rasa saya akan terus stay dengan Terengganu saya rasa. Sebab Terengganu banyak support saya daripada segi daripada sukan hoki lah. Dalam pada itu, pemain Terengganu Muhammad Fiti Syahri pula menyatakan beliau akan mempertimbangkan perkara itu terlebih dahulu kerana akan menyambung pengajiannya di Kuala Lumpur bermula tahun hadapan. Setakat ini Terengganu sangat bagus dia menjaga kebajikan semua. Jadi semua buat masalah sekarang ini ada masalah saya study nak travel nanti bulan 1 bulan 2 nanti sebab saya masih ambil master. Itu yang buat saya struggle sikit. Beliau ditemui media di Majlis Ahli Hydrocephalus YHN Zon Tengah Kuala Lumpur dan Selangor. Seramai 60 orang hadir di majlis itu termasuk pesakit hydrocephalus yang kebanyakannya dalam kalangan kanak-kanak.